Let's start this world, even I cannot grab this world. All I need is get this wrong. We can catch the game. Makin ada yang menu cerdas pelewo. Orang dikata nikah, we can catch the game. Assalamualaikum. Okey, kali ini kita nak mereview Manga Black Clover chapter 337. Pada chapter sebelum ini kita telah melihatlah beberapa situasi yang cukup luar biasa, terutamanya berkenaan tentang keadaan Asta lah. Jadi pada chapter kali ini kita akan tahu dengan lebih terang apakah yang telah terjadi kepada Asta. Adakah Asta ni mati? Adakah Asta ni masih hidup? Sebab pada akhir chapter sebelum ini kita dapat lihatlah yang Asta telah dipertemukan dengan seseorang yang tidak dikenali. Jadi kita nak tahulah siapakah orang itu, adakah dia nak bunuh Asta ataupun dia nak selamatkan Asta. Jadi pada chapter kali ini kita akan tahu dengan lebih detail lah apakah situasi yang sedang terjadi kepada Asta. Jadi saya pun tak sabar nak menceritakan dengan lebih mendalam apakah yang telah terjadi pada chapter kali ini. Jadi jom teruskan dengan alur cerita Manga Black Clover chapter 337. Judul untuk chapter kali ini telah diberi judul Destination, dan dalam bahasanya destination bermaksud tujuan. Jadi mungkin kita akan tahu apakah tujuan yang ada pada chapter kali ini. Mungkin ia berkenaan tentang tujuan Asta ataupun tentang tujuan orang yang kita tidak kenali itulah. Tirai pada chapter kali ini telah dimulakan dengan ragam ataupun reaksi dari anggota Black Bull lah. Sebab situasi ini terjadi setelah setiap anggota Black Bull telah melakukan misi-misi mereka. Jadi mereka pun berkumpul lah antara satu sama lain. Dan kita dapat lihatlah yang mereka ada membuat latihan dan ada yang bergurau lah antara satu sama lain. Jadi apabila kita dapat melihat yang beberapa anggota dari Black Bull, contoh macam Luck dan ada beberapa yang lain, yang kita tengok mereka ni bising lah antara sama mereka kan, lama tak jumpa. Jadi mereka bergurau antara satu sama lain. Jadi disebabkan keadaan itu, makna pun dia katalah kepada mereka ni suruh diam lah. Sebab Natch, iaitu kapten kepada Black Bull, dia ada satu perkara yang dia ingin sampaikan. Natch dia panggil lah semua dan dia kata, "Hey kamu semua, dengarkan. Aku ada sesuatu perkara yang aku ingin beritahu. Asta mungkin sudah mati." Natch pun berkatalah yang Asta mungkin telah mendapatkan luka yang begitu teruk, kecederaan yang begitu teruk, dan mungkin dia juga telah dihapus dengan magic ruang. Dan Natch pun berkatalah kalau situasi macam tu telah terjadi, berkemungkinan besar yang Asta sudah pun mati. Sebab Natch sendiri pun tak dapat kesan lah di manakah keberadaan Asta, di manakah lokasi Asta. Jadi mungkin disebabkan keadaan seperti itu, Natch berkata yang berkemungkinan besar Asta sudah pun mati. Lalu kita dapat lihatlah setiap reaksi dari anggota Black Bull yang menunjukkan reaksi yang terkejut kerana mereka tak percaya yang Asta sudah pun mati. Lalu makna pun katalah, kalau Asta dia mati sendiri, aku takkan maafkan kalau Asta mati sebegitu rupa. Mula-mula Natch pun katalah yang kita kena terima kenyataan yang mungkin Asta sudah pun mati. Lepas tu Natch kata lagi lah yang untuk pendapat dia sendiri, dia rasa yang mungkin Asta masih belum mati. Lalu adalah seseorang dari anggota Black Bull, dia katalah, aku tak percaya semua ini. Aku rasa Asta masih belum mati, sehinggalah aku dapat lihat dengan mataku sendiri yang Asta sudah mati di hadapan aku. Jadi selepas itu setiap anggota Black Bull mengatakan tak diragukan lagi, tak mungkin kalau Asta sudah mati. Jadi Natch pun berkatalah, jadi kamu semua dah sepakatlah yang Asta masih belum mati. Kalau begitu, jom kita cari si bodoh itu, iaitu Asta lah. Dan kita dapat lihatlah yang semua anggota Black Bull sedang bersedia untuk mencari keberadaan Asta. Lalu kita telah berpindah ke babak Asta. Kita dapat lihat yang Asta telah pun terjaga dan dia berada di dalam sebuah bilik lah. Lalu apabila dia terjaga, dia nampaklah satu patung macam robot kecil macam tu yang menyediakan teh untuknya. Lalu Asta pun dia macam terpegun jugalah apabila dia lihat boneka tu. Lepas tu dia nampaklah seseorang dan seseorang itu berkata kepada Asta, "Benar Asta, itu sememangnya boneka yang mampu menyajikan teh." Lalu orang tu pun berkatalah lagi, "Bagaimana keadaan kau Asta?" Lepas tu Asta pun jawablah, "Siapa kau? Bagaimana kau tahu nama aku?" Dan waktu tu juga Asta dia sedarlah yang luka dekat tubuh dia rupa-rupanya telah sembuh. Jadi disebabkan keadaan itu, dia peliklah kenapa luka dia boleh sembuh, sedangkan luka ini hanya dapat disembuhkan oleh mimosa sajalah. Lalu Asta pun bertanyalah kepada orang itu, adakah orang itu telah menyembuhkannya? Lalu orang itu pun menjawablah, "Bukan aku yang menyembuhkan kau Asta, tapi itu adalah perbuatan dari rakanku." Lalu Asta pun bertanyalah, "Di mana Lilby? Dia makhluk kecil yang warna hitam tu?" Lalu orang tu pun jawablah, "Oh Lilby, budak iblis yang kecil tu."
sebenarnya dia juga telah dirawat oleh salah satu rakanku dan Lilby pun berada dalam situasi yang sama lah, iaitu dia pun mendapat teh macam mana kau dapat lah Asta. Jadi Asta waktu tu pun dia berasa pelik lah dan dia berkata lah dalam diri dia, siapa dia ni? Macam mana dia boleh tahu tentang Lilby semua ni? Lepas tu Asta pun bertanya lah, siapa kau yang sebenarnya? Adakah kau kenal Charmy Paisen? Lepas tu orang tu menjawab, aku belum kenal. Charmy Paisen tu siapa? Tapi aku sudah kenal Yami sejak dari kecil. Lepas tu Asta pun terkejut lah. Oh, kau dah kenal Yami? Jadi kau rakan kepada Kapten Yami sejak kecil lah. Lalu Asta pun dalam fikiran dia berkata lah, oh, patutlah aku dapat rupa mereka berdua ni nampak sama. Lalu orang itu pun berjawab lah, ya benar. Tapi kali terakhir aku jumpa Yami sejak aku berumur 13 tahun lah. Jadi kita dapat lihat lah yang Asta pun nampak macam excited lah apabila orang ni dia kenal dengan Yami. Lalu kita dapat lihat lah yang orang tu pun dia ceritalah beberapa sikit personality dari Yami kepada Asta lah, yang dia kata Yami ni sejak kecil lagi nampak macam kejam dan dia bertindak kasar. Dan dia juga ringan tulang. Ringan tulang ni macam suka mencuri lah. Lepas tu Yami ni dia tak suka serangga. Kalau kau Asta beri dia satu serangga, confirm wajah Yami ni dia akan jadi pucat lah. Jadi Asta pun berkata lah, oh, Yami sejak pada kecil macam tu dah. Lepas tu orang tu pun menjawab lah, ya betul, Yami sejak daripada kecil macam tu. Tapi sebenarnya aku juga takut serangga. Setelah Asta dan orang tu berbual macam syok-syok macam tu, akhirnya Asta pun dia teringat lah yang dia ada satu perkara yang dia perlu selesaikan, iaitu berkenaan tentang Lucius. Jadi dia pun minta maaf lah kepada orang tu sebab dia ada benda yang dia perlu selesaikan. Jadi dia pun nak mengundurkan diri lah untuk pergi menyelesaikan misi dia. Jadi orang tu pun katalah, hey Asta, kau jangan tergesa-gesa kerana keadaan kau masih belum okey. Tapi aku faham perasaan kau Asta. Kau semestinya sudah patah hati dan hampir dibunuh oleh orang yang kau cinta kan Asta. Dan salah satu orang yang nak bunuh kau tu adalah orang yang selama ini kau cita-citakan. Aku faham, itu bukan perkara yang mudah diterima kan Asta. Lalu Asta pun pelik lah, kenapa orang tu boleh tahu semua perkara tentang Asta. Lalu orang tu pun jawab lah, kenapa? Sebab aku boleh melihat apapun yang aku mahu. Lagi pula, mataku juga telah memberitahu kalau kau Asta pasti akan kalah jika kau kembali sekarang. Jadi kita dapat lihatlah yang rupa-rupanya salah satu kemampuan dari orang itu, dia mampu membaca ataupun mempredik sikit masa depan lah. Dan orang tu pun kata lagi lah yang Asta tak boleh kembali sekarang ni dengan kekuatan yang dia ada macam ni. Lepas tu Asta pun terhairan lah dengan apa yang dikatakan oleh orang tu. Lalu kita dapat lihat yang seseorang pembantu dari orang tu telah membuka pintu dan kita dapat lihat lah yang Asta rupa-rupanya telah berada di sebuah kampung halaman Yami. Dan orang tu pun berkata lah, ini adalah negeri matahari, negeri yang cukup jauh dari kerajaan Clover, dan nama aku adalah Ryodo Ryoya, Shogun bagi negara ini. Kau sudah datang jauh-jauh, jadi saat ini sekarang juga kau harus menjadi lebih kuat Asta. Dan chapter 337 pun tamat macam tu je. Jadi mungkin selepas ini kita akan dapat melihat Asta yang berlatih dengan orang ni lah, orang yang bernama Ryuga ni. Bukan Ryuga, Ryodo. Jadi bagaimana menurut korang semua? Adakah kita akan melihat sesuatu kekuatan yang luar biasa yang akan ditunjukkan dalam latihan Asta selepas ini? Dan kita juga nak tahulah apakah pergerakan yang akan dilakukan oleh Lucius pada chapter seterusnya. Jadi itu sahaja untuk chapter kali ini. Akhir kata saya Bro Aiman. Thanks for watching. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.